Hi guys, okay. Saya tengah minum air bubble milk tea ni. Tahu tak macam mana nak buat dia? Boleh buat sendiri tau. Okay, jom kita tengok macam mana cara nak buat dia. Jom. Mula-mula kita masukkan setengah cawan gula perang. Masukkan secawan air dan 2 cawan tepung ubi. Lambat sangat nak masuk sesendok, kita masukkan semua saja. Jangan lupa masukkan setitis warna kegemaran. Okey, kacau sikit. Kacau sampai dia jadi macam ni. Macam mana nak jadikan dia bulat-bulat? Mula-mula potong macam ni. Lepas tu kita ambil satu, kita jadikan dia jadi bentuk bulat macam ni. Okey, cara nak masak dia, mula-mula masukkan 1 cawan gula perang. Kemudian masukkan 4 cawan air. Gunakan api yang sederhana ya. Kita kacau sikit bagi gula larut. Kemudian masukkan pearl yang telah kita bulat-bulatkan tadi. Masukkan secawan susu bersama ais. Kemudian masukkan beberapa biji pearl yang telah masak tadi. Tada, dah siap. Dah. Jangan lupa like, guys.